pandai. Ni? Di. A. A. Ni? Ba. Pandai ni? Di. A. A. Ni? Ba. Ni? Kakak. Au. Au. Ah, au lah. A. A. Ni? Ni, sama macam ni. A. Tengok dulu cepat. A. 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 Ba. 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 Ji. A. A. Cepatlah. A. Ni. Ba. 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 Kakao. A. A. Ni? Ba. Adik duduk sana. Duduk, duduk, duduk elok. Cepat. Cepat, nak habis dah. A. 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 Ba. Ni. A. Pandai. Ba. A. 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 B. A. Cepatlah. Tengok tu, kaki. Dah lah. Tengok. Dah. Bye. Ha ha ha. Baca cepat. A. A. Sekejap lagi sekali ya. Ba. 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 Ji. A. A. Ba. A. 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 Ba. Ba. Ambo itu ke mana? A. Ji. A. A. Ada lagi.